Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun teman-teman berada, semoga teman-teman sentiasa sehat selalu dan urusan teman-teman dipermudahkan oleh Allah SWT. Jadi guys, dikabarkan kemungkinan ekonomi Indonesia melampaui ekonomi Malaysia dan Vietnam di tengah dalam waktu yang dekat ini guys. Yang mana dikatanya guys, iaitu program hilirisasi dan perkembangan teknis di Indonesia serta Vietnam disebut-sebut sebagai faktor iaitu menutup kesenjangan pendapatan kapita, dan sekarang ini kita lihat Indonesia berusaha beralih dari status iaitu eksportir bahan mentah melalui program hilirisasi dan fokus pada produk iaitu semi proses dan produk akhir. Selain itu juga kita lihat yang mana pertumbuhan ekonomi Indonesia yang sangat pesat dengan GNI atau disebut sebagai Gross National Income per kapita yang mendekati Malaysia dan Vietnam. Dan apa yang bisa saya sebut di sini guys, tidak mustahil ya untuk matlamat Indonesia untuk menjadi Indonesia emas pada tahun 2045. Jadi guys, bagaimana kepantasan dan stabilnya ekonomi Indonesia yang dikatakan oleh salah seorang rakyat Malaysia ini guys? Tanpa basa-basi, ayo kita sama-sama simak video ini. Mari. Rozul Channel. Adakah ekonomi Indonesia akan outperform ekonomi Outperform, Malaysia? Yang ni cakap-cakap ni sekarang ni tengah berlaku di kalangan Malaysian business people. Yang mana mereka invest di Indonesia, mereka ada syarikat di Indonesia, mereka melihat perkembangan yang berlaku di Indonesia. Kerana mereka dapat melihat kemajuan yang semakin ketara itu, tuan-tuan. Indonesia ni dia dah close the gap antara Indonesia dengan Malaysia. Saya bagi contoh untuk you guys lah. Pada tahun 1999 kita punya GNI per capita, Gross National Income, masa tu 3,430 macam tu. Indonesia hanya 500 lebih saja US dollar. Itu bermaksud kita 6 kali ganda. GNI kita tu 6 kali lebih besar daripada Indonesia. Fast forward 20 years, 24 years, 25 years after that. Selepas sekarang 25 tahun ya. Dia telah close the gap daripada 6 kali ganda kita lebih besar daripada dia. Dia telah close the gap kepada 2.57 saja. Bermaksud Indonesia telah progress lebih baik guys. Dan Indonesia bukan saja outperform Malaysia, dia juga outperform Indonesia. Kalau kita guna measurement yang sama, GNI per capita by 1999 dengan 2022, kita guna kaedah yang sama itu, Indonesia ni dia telah outperform India. Walaupun ialah media barat ni suka menggambarkan India ni the fastest growing economy lah. Tapi realitinya, kalau lihat kepada GNI per capita itu, saya ingat Indonesia dengan Malaysia ni lebih kurang dalam 1.92 saya ingat 2022. Kalau compare dengan, maksudnya Indonesia lebih tinggi daripada India dari segi GNI per capita. Tinggi, jadi Indonesia telah outperform dua ekonomi ni, Malaysia dan India. Kedua, berarti dia kata sini Indonesia outperform untuk negara Malaysia dan India. Tetapi kita lihat negara barat selalu mengagung-agungkan India lebih tinggi daripada Indonesia. Sebenarnya hakikatnya, realitinya Indonesia outperformnya lebih tinggi daripada India ya. Itu yang dikatakan oleh brother ni ya. Okey, kita lanjut guys. Apa lagi disampaikannya? Keduanya. Jadi Indonesia progress lebih cepat lagi. Dan tuan-tuan, apabila kita baru-baru ni kan, Indonesia baru-baru ni siap dia punya tu kereta api laju daripada Bandung ke Jakarta. Saya ingat ambil masa lebih kurang dalam, I think dalam 1 hour je from Jakarta to Bandung. 45 minit, kalau sebelum ni saya rasa berjam-jam lamanya. Kalau ya guys, kita tahu dulu sebelum ada kereta cepat daripada Jakarta ke Bandung itu, saya pun pernah coba juga seperti yang dikatakan oleh brother ni, sekitar 3 jam hingga 4 jam. Belum lagi campur dengan macet lagi, ditambah dengan macetnya. Tapi sekarang sudah tidak perlu bingung kerana hanya sekitar 35 menit hingga 45 menit saja. Sudah sampai kita di Jakarta itu, sudah sampai di Bandung itu ya. Itu yang dikatakan oleh brother ni. Kita ulang sedikit ya. Okey, kita lanjut. Saya ingat ambil masa lebih kurang dalam, I think dalam 1 hour je from Jakarta to Bandung.
Kalau sebelum ni saya rasa berjam-jam lamanya kalau kita travel by car. Saya pernah pergi ke Bandung daripada Jakarta, lama saya ingat mungkin 3 jam ke 4 jam baru nak sampai ke Bandung itu dengan jalan jam dan sebagainya. Itu saya setuju. Dan sekarang ni kereta api itu telah siap, tak sampai sejam dah boleh sampai. Dan the Indonesian are happy about the projek kereta api laju itu. Dan bila ditanya kepada public Indonesia, mahu tak mereka extend lagi? Maksudnya daripada Bandung itu extend lagi ke Jawa Timur. Ke kota-kota di Jawa Timur. Mereka kata mereka nak. Kerana ia kemudahan, laju, tak ada jam dan sebagainya. Walaupun media-media barat ni banyak menggambarkan ni trap lah, orang kata apa, China nak, orang kata apa, perangkap Indonesia lah dan sebagainya. Ini portray daripada media barat lah. Seperti yang dikatakan oleh brother ni guys. Kita lihat bagaimana cemburunya, jahatnya media barat memburuk-burukkan Indonesia dengan China ini, mengatakan iaitu projek kereta cepat ataupun projek mega yang dilakukan oleh China di Indonesia itu adalah dikatakan China itu mahu mengambil kesempatan kepada Indonesia. Itulah kita lihat kalau kita tiada kerjasama dengan negara barat, begitulah mereka akan memburuk-burukkan kita contohnya sekarang ni Indonesia bekerjasama dengan China. Jadi kita lihat negara barat cuba untuk melaga-lagakan Indonesia dengan China dan memburuk-burukkan. Sedangkan apa yang dilakukan oleh Indonesia dan China ini, itu proyek kereta cepat itu sangat bagus, sangat didukung oleh rakyat Indonesia sendiri dan seluruh Asia Tenggara. Tetapi kita lihat negara barat, dia mahu memburuk-burukkan China dengan Indonesia ini. Kita lihat, jika kita tiada, maksudnya di sini oleh brother ni tadi kata, jika kita tiada kerjasama dengan barat, mereka akan cuba memburuk-burukkan yang mana negara yang bekerjasama dengan kita. Contohnya macam tadi, Indonesia dengan China. Dia cuba memburuk-burukkan, melaga-lagakan. Tetapi hakikatnya, mereka sebenarnya sudah cemburu. Okey, kita ulang sedikit apa yang dikatakan oleh brother ni. Ulang sedikit guys. Kemudahan, laju, tak ada jam dan sebagainya. Walaupun media-media barat ni banyak menggambarkan ni trap lah, orang kata apa, China nak, orang kata apa, perangkap Indonesia lah dan sebagainya. Ini portray daripada media barat lah. Sebab tu kita kena tengok sama realiti satu media barat ni dia jahat. Dia suka gambarkan benda-benda yang negatif kalau projek itu tak menguntungkan dia. Dia tak ada apa nama bahagian dalam projek itu. Tak sesuai dengan kepentingan dia. Dia akan gambarkan lah benda-benda yang buruk kepada saingan dia. Benar. Kemudian terdapat company Malaysia, company Malaysia yang dah invest di Indonesia, manufacturing lah. Saya ingat dalam 15 to 20 years. Apa dia orang punya pandangan terhadap pekerja Indonesia, tuan-tuan? Kita lihat sebenarnya sudah lama kita lihat iaitu syarikat-syarikat besar daripada Malaysia yang sudah berinvestasi di Indonesia guys. Dikatakan tadi sekitar 15 tahun hingga 20 tahun sudah ada company ataupun syarikat-syarikat Malaysia yang sudah mewujudkan pabrik ataupun syarikatnya di Indonesia itu. Dan kita mahu dengar apa yang dikatakan oleh iaitu syarikat-syarikat besar yang sudah lama di Indonesia itu. Kita ulang sedikit guys. Di Indonesia, manufacturing lah. Saya ingat dalam 15 to 20 years. Apa dia orang punya pandangan terhadap pekerja Indonesia, tuan-tuan? Saya dengar kan mereka cakap, kita pekerja Indonesia ni rajin, disiplin, dia kata, dan zero turnover. Tuan-tuan. Zero turnover. Bermaksud mereka happy. Business mereka di Indonesia. Mereka ni company Malaysia tau. Tapi mereka dah beroperasi di Indonesia 15 to 20 years. Dan dia happy with Indonesia. Mereka tak mau balik ke Malaysia. This is something quite weird lah, tuan-tuan. Dia syarikat Malaysia, tapi dia tak mau balik ke Malaysia. Dia nak stay di Indonesia. Dan kita lihat perkembangan ini, tuan-tuan. Saya rasa jawapan dia adalah political stability. Indonesia sejak reformasi itu bergoncang lah. Lepas tu Soeharto dijatuhkan. Kemudian naik beberapa orang selepas itu. Dan mula stabil ketika SBY. Susilo Bambang Yudhoyono yang berkuasa selama 2 penggal itu sejak 2004 itu. Indonesia politiknya mula stabil. Tak ada lagi dah pergolakan besar. Bermula daripada SBY guys yang tak ada kepada Malaysia, tak ada kepada Filipina, tak ada kepada Thailand. Minta guys, katanya tadi ekonomi Indonesia ini mula stabil daripada bermula pemimpin daripada SBY guys dan sehingga sekarang lah sehingga
disambung oleh Bapak Jokowi ya guys ya. Kita lihat bagaimana politik Indonesia ini sangat stabil, dan kerana itu pelabur daripada Malaysia sangat gembira dan sangat suka melabur di Indonesia, kerana bagi mereka di sana jika melabur, dia kata sangat menguntungkan, dan pekerja-pekerja Indonesia pun dia kata memang sangat rajin iaitu berdisiplin, dan yang paling penting sekali kestabilan politik itulah yang membuatkan bisnes-bisnes yang ada di Indonesia itu, maksudnya orang Malaysia yang melabur di Indonesia itu sangat gembira kerana sangat stabil ekonominya. Itulah yang membuat baiknya iaitu pelaburan-pelabur yang daripada Malaysia ke sana ya. Kita ulang sedikit daripada kata brother ni ya. Indonesia politiknya mula stabil. Tak ada lagi dah pergolakan besar, tuan-tuan. Yang tak ada kepada Malaysia, tak ada kepada Filipina, tak ada kepada Thailand. Tuan-tuan. Jadi dalam tempoh itu Indonesia telah progress tremendously. Dan sekarang ni pula mereka ada 3 orang calon presiden. Ya, 3 orang ya. Mereka ada sekarang 3 Prabowo, Pak Ganjar dengan Anies Baswedan. Dan tak ada di kalangan mereka ni yang ekstrim. Dan mereka ada 3 choice. Kalau yang akan datang ni tak lama lagi, pilihan pusingan pertama. Kalau tak ada yang lebih 50%, tak ada clear win, dia akan pergi ke pusingan kedua. Jadi kalau mereka dapat pemimpin presiden yang bagus kali ini, mereka ada 3 pilihan yang bagus kali ini, that means mereka akan enjoy political stability 5 to 10 years lagi. Jadi ke mana Malaysia selepas itu? Sekarang ni masih lagi politik kita sejak 2018 masih belum sehingga stabil, sekarang ni masih bergolak, tak stabil, terperangkap dengan krisis politik. Jadi Indonesia dalam 5 ke 10 tahun lagi, dia punya ekonomi dia akan grow. Tambah pula sekarang ni dia pula buat pula satu highway lagi, Trans Sumatera, daripada Aceh itu sampai ke Lampung. Aceh sampai Lampung. Ada 2,000, saya ingat lebih kurang dalam 2,800 km. Kalau kali Malaysia ni saya ingat lebih kurang 3 kali Malaysia kot. Dia punya panjang 2,800 km ya. 2,800 km dia akan connect daripada bandar-bandar di Sumatera itu. Indonesia ni dia punya, bayangkan guys daripada Aceh sampai ke Lampung Indonesia akan bangunkan highway ataupun jalan betul ya. Bayangkan guys, jalan betul yang Indonesia akan wujudkan sepanjang, katanya panjang tadi 2,800 km. Jauhnya guys. 3 kali Malaysia dia punya panjang jalan tolnya. Memang ini boleh saya katakan kemajuan yang benar-benar sangat membanggakan guys. Wow, bayangkan daripada Aceh sampai Lampung guys. Kalau wujudnya nanti jalan tu nanti ataupun jalan betul tu nanti guys, memang luar biasa guys. Kita ulang sedikit ya supaya faham ya. Itu ada 2,000, saya ingat lebih kurang dalam 2,800 km. Kalau kali Malaysia ni saya ingat lebih kurang 3 kali Malaysia kot. Dia punya panjang tu 2,800 km dia akan connect daripada bandar-bandar di Sumatera itu. Indonesia ni dia punya potensi, dia punya population dia besar. Dia punya natural resources banyak. Jadi saya pun bimbang lah tuan-tuan dengan keadaan Malaysia ni, dengan kita punya Indonesia pun dah outperform kita. Dengan kita punya politik pun masih lagi serabut, tak stabil ni. Jadi, adakah dalam tempoh 5 tahun akan datang, kita pula akan migrate ke Indonesia untuk cari kerja di sana? Okey guys, dari apa yang sudah kita reactionkan tadi, seperti yang dikabarkan, iaitu kemungkinan ekonomi Indonesia melampaui ekonomi Malaysia dan Vietnam di tengah dalam waktu yang dekat ini. Yang mana kita lihat tadi, katanya program hilirisasi dan perkembangan teknis di Indonesia serta Vietnam disebut-sebut sebagai faktor penutup, iaitu kesenjangan pendapatan per kapita. Dan sekarang ini kita lihat Indonesia berusaha guys beralih dari status eksportir bahan mentah melalui program hilirisasi dan fokus pada produk semi proses dan produk akhir. Selain itu juga guys, pembicara tadi menyoroti iaitu pertumbuhan ekonomi Indonesia yang pesat
dengan Gross National Income atau disebut iaitu GNI yang per kapita yang mendekati Malaysia dan Vietnam, dan program ini bertujuan katanya mengurangi ketergantungan pada ekspor bahan mentah iaitu seperti tembaga iaitu dan nikel dengan mengolahnya menjadi produk bernilai tinggi seperti mobil listrik EV. Dari apa yang kita reactionkan tadi, iaitu pembicara juga mengungkap iaitu stabilitas politik Indonesia sebagai salah satu faktor penting dalam perkembangan ekonomi positif dalam 20 tahun terakhir ini guys. Dan Indonesia berhasil memperkecil kesenjangan dengan Malaysia dari 6 kali lipat menjadi 2,57 kali lipat dengan projek-projek infrastruktur seperti kereta cepat serta tren Sumatera yang akan dipindah katanya 2,800 km jauhnya guys. Juga menjadi indikator perkembangan positif. Dan dari apa yang kita dengar dari pembicara tadi mengatakan investor Malaysia yang telah beroperasi di Indonesia selama 15 hingga 20 tahun melaporkan kepuasan mereka terhadap ketekunan iaitu dan disiplin dan kestabilan politik iaitu pekerja Indonesia sendiri. Jadi guys, itulah tadi pandangan jujur kita lihat dari sudut pandang salah seorang rakyat Malaysia berkaitan kemajuan Indonesia sekarang. Jadi saya sendiri jujur mengatakan Indonesia sekarang adalah sebuah negara yang sedang berkembang dan meningkat maju. Semoga Indonesia berjaya untuk menjadi Indonesia emas pada tahun 2045 akan mendatang guys. Dan boleh dijadikan contoh untuk lain-lain juga. Jadi amin ya rabbal alamin. Itu yang kita harapkan sama-sama. Jadi guys, bagaimana pandangan kalian tentang iaitu pembicara ini? Teman-teman boleh komen di bawah komentar ini. Rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung Brozul Channel daripada dulu hingga sekarang, dan bagi teman-teman yang baru saja hadir, jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng tanda dukungan teman-teman kepada Brozul Channel. Yang baik semuanya datang daripada Allah SWT, yang salah dan silap datangnya daripada saya sendiri. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.